سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد الحمد لله bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan izin dan kehendak Allah dapat kita bersama-sama dalam kuliah tafsir dan saya minta maaf banyak atas ketidakhadiran saya pada minggu sudah atas sebab-sebab yang tidak dapat dielakkan. Jadi sebarang kesulitan dikesali dan dipohon kemaafan. Kita sampai kepada ayat 40 Suratul Baqarah berkaitan dengan ayat A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya bani Israil, zkuru ni'mati allati an'amtu 'alaykum wa awfu bi'ahdi ufi bi'ahdikum wa iyaya farhabun. Ya bani, makna dia wahai anak cucu. Israil adalah Nabi Yaakob bin Nabi Ishaq bin Nabi Ibrahim alaihi salam. Di mana itu kita telah terangkan bahawa nabi-nabi disebut dalam surah Al-An'am ada 17 ataupun berapa itu ni kita sebut 18 18 Nabi disebut dalam surah Al-An'am ayat 83 sehingga 86 dan yang tak sebut dalam surah An'am tu ialah Nabi Idris, Nabi Hud, Nabi Shu'aib, Nabi Saleh, Nabi Zulkifli, Nabi Adam dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baki daripada 25 yang Allah senaraikan nama-nama Nabi di dalam Al-Quran. Dan kita sebut ada 4 Nabi daripada kalangan Arab, iaitu Nabi Hud, Nabi Saleh, Nabi Shu'aib dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi sebut dalam tu Nabi pertama daripada Bani Israel ialah Nabi Musa dan Nabi yang terakhir ialah Nabi Isa alaihi salam dan awal-awal Rasul adalah tu Adam dan akhirnya adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan dalam hadis Abu Zar juga dikatakan 2 Nabi daripada Bani Israel yang ada 2 nama. 2 Nabi dari Bani Israel yang ada 2 nama, iaitu Nabi Isa, nama yang keduanya Al-Masih, dan Nabi Yaakob, nama yang keduanya Israel. Jadi bila disebut ya Bani Israel, mana wahai anak cucu Nabi Yaakob alaihi salam. Bila dikatakan Nabi Musa adalah Nabi pertama kepada Bani Israel, kerana dikatakan Nabi Musa tu dengan Nabi Harun, dua beradik tu, bapa mereka nama Imran. Bukan restoran Imran ni. Imran bapa Nabi Musa tu 1407 sebelum Masihi tu. Imran bapa Nabi Musa dan Nabi Harun tu Imran bin Qahith bin Azir bin Lawi bin Yaakob bin Ishaq bin Ibrahim. Nabi Yaakob tu ada 12 orang anak. Bukan semua 12 orang anak tu yang menjadi keturunan depa Nabi 1997 Masihi. Oh, baru sangat Nabi Ibrahim lahir.
1997 sebelum Masihi dan wafat pada tahun 1822 sebelum Masihi. 1800 kalau campur dengan 2018, 3800 tahun lebih lah, 3900 tahun lah Nabi Ibrahim tu diutuskan kepada kaum di Iraq, disebut sebanyak 69 kali dalam Al-Quran. Zuriatnya ada 13 orang. Yang kita duk tahu Nabi Ismail, Nabi Ishaq, kemudian Madian, nenek moyang kepada Nabi Syuaib. Itu yang kita tahulah. Yang sezaman dengan Nabi Ibrahim, anak menakan Nabi Ibrahim, Nabi Lut, yang Allah hantar dia kepada kaum Sadum, tempat berlakunya terbalik bumi. Jibril terbalikkan bumi dekat Laut Mati tu. Kaum Nabi Lut ni diutuskan di sana. Dia anak menakan Nabi Ibrahim. Lut bin Haran bin Azar bin Nahur bin Saruj bin Ra'u bin Falij bin Abir bin Shalih bin Arfakhijaz bin Sam bin Nuh. Lahir tahun 1950 sebelum Masihi dan meninggal tahun 1870. Dan disebut dalam Al-Quran sebanyak 27 kali. Dia ada dua orang anak perempuan. Kemudian anak kepada Nabi Ibrahim daripada Siti Hajar, Nabi Ismail. Nabi Ismail bin Ibrahim bin Azar sampailah bin Sam bin Nuh. Lahir tahun 1911 sebelum Masihi dan meninggal 1774 sebelum Masihi. Diutuskan kepada kaum di Mekah dan di Yaman, disebut sebanyak 12 kali dalam Al-Quran. Dan ada 12 orang anak lelaki dan seorang perempuan. Lepas itu Nabi Ishaq. Nabi Ishaq daripada Siti Sarah bin Nabi Ibrahim bin Azar bin Ra'u sampailah bin Sam bin Nuh. Lahir pada tahun 1897 sebelum Masihi dan meninggal tahun 1717 sebelum Masihi. Diutuskan di kawasan Palestin kepada kaum yang bernama Kan'an, Kan'aniun. Kan'aniun zaman tu dipanggil Kan'aniun. Lah ni kita panggil Palestiniun. Dah tukar nama kan. Zaman Nabi Ishaq, Nabi Ibrahim, nama dia kaum tu Kan'an, Kan'aniun. Nabi Ishaq disebut sebanyak 17 kali dalam Al-Quran. Dan dia ada zuriat dua orang anak. Kemudian Nabi Ya'qub, anak Nabi Ishaq. Nabi Ya'qub bin Ishaq bin Ibrahim, ibunya nama Rifqah binti Matu'il bin Nahur bin Azar. Lahir tahun 1837 sebelum Masihi dan meninggal 1690 sebelum Masihi. Ini bila saya sebut dalam tafsir Bani Israel, Israel tu makna dia Ya'qub. Ya'qub ni lahir dia 1837 sebelum Masihi dan meninggal tahun 1690 sebelum Masihi. Bila kita Bani Israel saja, mana anak cucu Yaakob, yang inilah Yaakob ni. Yaakob bin Ishaq bin Ibrahim.
Dan kawasan dia diutuskan ialah negeri Syam, disebut dalam Al-Quran sebanyak 16 kali dan mempunyai anak seramai 12 orang. Nabi Yaakob ni, anak Nabi Yaakob nama Nabi Yusuf. Yusuf bin Yaakob bin Ishaq bin Ibrahim bin Azar sampai bin Sam bin Nuh. Lahir Nabi Yusuf ni 1745 sebelum Masihi dan meninggal 1635 sebelum Masihi. Nabi Yusuf diutuskan kepada kaum Mesir yang dalam sejarah disebut Heksus. Heksus ni makna dia pengembala kambing dalam bahasa Kipti. Dan Bani Israel juga. Heksus dan Bani Israel, Nabi Yusuf diutuskan. Bani Israel ni makna Bani Nabi Yaakob lah, anak cucu Yaakob tu. Kawasan utusan dia di Mesir. Dan Nabi Yusuf disebut sebanyak 27 kali. Anak Nabi Yusuf ni ada dua orang lelaki, seorang perempuan. Kemudian Nabi Shu'aib, pak mentua Nabi Musa. Nabi Shu'aib nama dia Shu'aib bin Mikil bin Yashjar bin Madyan bin Ibrahim. Nabi Ibrahim lah, Nabi Ibrahim. Jadi Shu'aib ni satu, dua, tiga anak cucu Nabi Ibrahim. Shu'aib ni lahir tahun 1600 sebelum Masihi dan meninggal tahun 1490 sebelum Masihi. Diutuskan kepada Ahli Madian. Ahli Madian di kawasan Tabuk sekarang ni, di utara Saudi, selatan Jordan. Kawasan tu lah. Tu Nabi Musa bila main menyeberang tu, hidup tahun tu lah kaum Nabi Shu'aib. Lepas tu dia kahwin dengan anak Nabi Shu'aib yang nama Safura. Ada satu syarikat komunikasi dalam Malaysia ni nama Safura. Itu isteri kepada Nabi Musa alaihissalam, anak Nabi Shu'aib ni. Dia disebut sebanyak 11 kali dalam Al-Quran dan dia ada dua orang anak perempuan. Selepas itu Nabi Ayub yang diceritakan dalam Al-Quran bahawa dia tu banyak ujian, sakit dan sebagainya, anak kehilangan anak, kehilangan harta, tubuh badan pun ditimpa penyakit. Itu Nabi Ayub. Nabi Ayub sabar. Ayub ni adalah Ayub bin Amus bin Tawikh bin Rum bin Al-Is. Is ni abang kepada Nabi Yaakob tu, bin Ishaq bin Nabi Ibrahim. Lahir tahun 1540 sebelum Masihi dan meninggal tahun 1420 sebelum Masihi. Diutuskan Nabi Ayub ni di kawasan di antara Syria dan Iraq. Disebut sebanyak 4 kali. Nabi Ayub disebut sebanyak 4 kali dalam Al-Quran. Kemudian Zulkifli. Zulkifli Bishr bin Ayub bin Amus bin Tawikh bin Rum bin Is bin Ishaq bin Ibrahim. Lahir tahun 1500 dan wafat 1425 sebelum Masihi. Diutuskan kepada orang sekitar Damsyik dan sekitarnya. Disebut Zulkifli sebanyak 2 kali.
Kemudian Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa bin Imran bin Qahis bin Azir bin Lawi bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Lahir sekitar 1527 sebelum Masihi dan meninggal 1407 sebelum Masihi. Diutuskan kepada Fir'aun dan Bani Israel. Ada orang kata di Mesir, ada orang kata di Sinai, Mesir. Nabi yang paling banyak sekali disebut dalam Al-Quran, Nabi Musa AS, sebanyak 136 kali Musa tu. Dan mempunyai zuriat seramai dua, tak pasti laki perempuan sejarah tu. Tapi ada dua lah zuriat dia. Kemudian abang dia Nabi Musa, Nabi Harun. Harun bin Imran bin Qahis bin Azir bin Lawi bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Lahir pada 1531 sebelum Masihi dan meninggal 1408 sebelum Masihi kepada orang Fir'aun dan Bani Israel di Mesir. Disebut sebanyak 19 kali Nabi Harun adalah menteri kepada Nabi Musa AS. Sebab Nabi Musa, dia ada masalah pertuturan dia. Dia nak cakap lidah dia tu ada tak fasih. Jadi dia minta kepada Allah supaya lantik Nabi Harun tu jadi Nabi dan sebagai menteri dia. Maka dilantik oleh Allah Nabi Harun. Kemudian Nabi Daud AS, bapa kepada Nabi Sulaiman. Kita panggil Daud, orang Yahudi panggil David. David, Jacob tu Yakub. Daud dia panggil David. Daud bin Isha bin Ubaybid bin Ba'uz bin Salmun bin Hashun bin Aminadab bin Aram bin Hasrun bin Faris bin Yahuza bin Ishaq bin Ibrahim. Tu Nabi Daud AS, lahir tahun 1041 sebelum Masihi dan meninggal tahun 971 sebelum Masihi. Zaman Nabi Daud ni lah cerita Luqman. Kan dalam Quran tu ada surah Luqman. Luqman ni seorang yang berada dalam negeri selatan Mesir. Negeri tu Lala ni panggil dia Aswan. Utara Sudan, selatan Mesir, nama dia Aswan, kulit hitam. Jadi Luqman ni dia orang kulit hitam. Dia pengembala kambing. Orang duk ceramah, duk cerita kat kita, kata ada seorang tuan punya kambing, dia minta hamba dia untuk bawa dua ketui daging hak yang paling sedap. Hari tu dia buat main lidah dengan hati. Esok tu dia minta dua ketui daging hak yang tak sedap. Esok tu dia buat main lidah dan hati juga. Dia kata kat hamba dia, apa ni? Hak kemarin paling sedap, hak ni juga. Hak paling tak sedap pun hak ni juga. Apa tu kata? Luqman kata, dua ni kalau dia elok, sedap lah. Kalau dua ni tak elok, tak elok lah. Dia nak habak lidah dan hati tu. Kemudian, Luqman ni, zaman Nabi Daud, dilantik jadi qadi. Nabi Daud tu, kerja dia, selain dia Nabi, selain dia raja, jawatan dia qadi. Hukum antara orang yang berselisih. Bila Nabi Daud sibuk, dilantik Nabi Sulaiman ataupun Nabi Luqman ni untuk jadi urus mahkamah. Itulah Luqman al-Hakim.
oleh kerana kebijaksanaan dia, walaupun Al-Quran turun 1500 tahun selepas dia, Quran turun 610, dia tu sekitar 900 sebelum Masihi. Mana dia ada 1500 tahun. Tapi Allah sebut nama dia, nama Luqman ni, walaupun kulit hitam, walaupun asal dia pengembala kambing, tapi Allah angkat darjat dia dengan apa? Ilmu. Dengan apa? Dengan iman. Ilmu ni akan mengangkat darjat seseorang. Begitu juga iman. Dengan ilmu dan iman, dia naik pangkat. Tak ada ilmu, tak ada iman, kalau Tuhan nak bagi pun, dia tak ada ilmu, tak ada iman, tapi dia ada pangkat. Sebagai balasan di dunia, akhirat tak ada. Tapi kalau orang yang beriman ni, dia dapat ilmu, dapat iman, dia akan dapat pangkat. Macam mana Luqman al-Hakim. Allah cerita kepada kita macam mana Luqman tu, dia nasihat kepada anak dia. Nanti bila sampai surah tu, kita akan cerita dengan lebih lanjut. Nak habaq aja kata Luqman tu sezaman dengan Nabi Daud alaihi salam. Kemudian Nabi Sulaiman, anak Nabi Daud, Sulaiman bin Daud, sampailah kepada Yahuza bin Ishaq nasabnya. Lahir tahun 989 sebelum Masihi dan meninggal 931 sebelum Masihi. Dia, Nabi Sulaiman, di antara empat raja yang merintah dunia. Tapi nombor satu Sulaiman lah di antara empat raja tu. Ada sebuah hadis yang mengatakan yang merintah dunia ni empat raja, dua beriman, dua kafir. Yang kafir tu Namrud dengan Bukhtanassar, atau dalam bahasa Rumi kita sebut Nebuchadnezzar yang kedua. Yang beriman ialah Zulkarnain dengan Nabi Sulaiman. Zulkarnain datang selepas Namrud. Bila Allah hapuskan Namrud tu, datangnya Zulkarnain perintah dunia. Jadi Nabi Ibrahim sezaman dengan dua raja. Satu raja kafir Namrud yang campak dia dalam api tu, yang satu lagi Zulkarnain yang dapat menyaksikan Nabi Ibrahim dengan Nabi Ismail membina Kaabah sekitar 1897 sebelum Masihi. Nabi Sulaiman diutuskan kepada orang di Palestin. Tadi Nabi Daud disebut 16 kali, Nabi Sulaiman 17 kali disebut dalam Quran. Anak dia, nah, anak Nabi Sulaiman tu nama dia Rahbaam. Rahbaam juga jadi raja memerintah Palestin. Kemudian Nabi Ilyas, Ilyas bin Yasin bin Finhas bin Aizar bin Harun bin Imran bin Qahis bin Azir bin Lawi bin Yaqub bin Ibrahim bin Ishaq bin Ibrahim. Lahir tahun 910 dan meninggal 850 sebelum Masihi. Dia dihantar kepada orang di kawasan Lebanon. Disebut sebanyak 3 kali Ilyas. Kemudian Al-Yasa', Al-Yasa' bin Akhtub bin Shautalam bin Afraim bin Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Mana dia? Dia keturunan Nabi Yusuf Al-Yasa' ni. Lahir tahun 885 sebelum Masihi dan meninggal tahun 795 sebelum Masihi di kawasan Damsyik. Al-Yasa' disebut sebanyak 2 kali. Kemudian Nabi Yunus,
yang ditelan oleh ikan tu. Yunus, disebut Yunus dalam Quran, ada juga dalam sejarah disebut Yunan bin Matta. Matta ni adalah mak kepada Nabi Yunus. Tidak ada yang dipastikan bapa dia, nasab dia tu, tapi ada orang sejarah kata nasab dia daripada keturunan Bunyamin. Bunyamin adik pada Nabi Yusuf ataupun anak Nabi Yusuf. Antara dua itulah. Bunyamin ni ada dua. Satu Bunyamin adik Nabi Yusuf. Ada juga yang kata Bunyamin tu anak Nabi Yusuf. Pasal Nabi Yusuf tu sayang adik dia, satu pak satu mak, maka dia buh nama anaknya Bunyamin. Yunus ni daripada situ. Kemudian dia ni diutuskan kepada orang Nainawa di Iraq. Nainawa di Iraq. Nanti kalau sampai peristiwa Isra' Mi'raj, akan timbullah cerita Nainawa ni dalam peristiwa Isra' Mi'raj. Kemudian Nabi Zakaria, bapa Nabi Yahya, Zakaria bin Dan bin Muslim bin Saduq bin Hashban bin Daud bin Sulaiman bin Muslim bin Rahba'am bin Sulaiman bin Daud. Itu Zakaria datang daripada Rahba'am bin Sulaiman bin Daud alaihissalam. Dikatakan dia lahir tahun 91 sebelum Masihi dan meninggal 31 Masihi. Diutuskan kepada orang Palestin disebut sebanyak 8 kali dalam Al-Quran. Anak dia seorang lah, nama Yahya. Tu pun dia dapat dalam usia yang dah tua. Nabi Yahya, Yahya bin Zakaria, sampailah kepada nasab bin Sulaiman bin Daud tu, lahir tahun 1 sebelum Masihi dan wafat sama dengan paknya 31 sebelum Masihi. Diutuskan kepada Bani Israel di Palestin disebut sebanyak 4 kali dalam Al-Quran. Selepas tu Nabi Isa alaihissalam, yang sudahnya, sudah atau penyudah Nabi-Nabi Bani Israel ialah Nabi Isa bin Maryam binti Imran. Imran di sini bukan bapa Nabi Musa nah. Imran bapa Nabi Musa tu 1400 tu. Hak ni 1 sebelum Masihi. Jauh 1000 tahun dah. Nama nak serupa ya, Imran tu. Isa bin Maryam binti Imran bin Mathana bin Al-Azir bin Al-Yur bin Ikhtar bin Saduq bin Ayazur sampai nasab kepada Rahba'am bin Sulaiman bin Daud. Keturunan Nabi Sulaiman bin Nabi Daud. Nabi Isa tak mati. Nabi Isa, kepercayaan kita orang Islam, berada di langit dan akan turun hari kiamat. Tapi bagi orang Kristian, mereka faham Nabi Isa tu mati. Orang Yahudi faham kata dia disalibkan, mati dah. Mereka katalah 32 Masihi Nabi Isa tu mati 32 Masihi. Berita kita ni mengatakan dalam usia 33 tahun Nabi Isa tu diangkat pi ke langit. Kemudian bila dia turun, tengoklah berapa tahun dia duduk di bumi ni. Lepas tu bila semua mati tu, masuklah dengan Nabi Isa tu pun mati juga. Dia ni disebut sebanyak 25 kali. Nabi Isa disebut sebanyak 25 kali diutuskan kepada kaum Bani Israel. Jadi itu gambaran
kepada semua nabi-nabi. Dan kita dapat bayang dah bila disebut Ya Bani Israel, dulu-dulu kita tak tahu Ya Bani Israel, kita sekarang dah tahu. Bila Allah sebut Ya Bani Israel tu, artinya anak cucu Nabi Yaakob bin Ishaq bin Ibrahim. Kemudian dikatakan Allah Subhanahu Wa Taala melalui firman-Nya ini, Allah memerintahkan Bani Israel untuk masuk agama Islam dan mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita semua tahu bahawa Nabi Muhammad lahir tahun 570 Masihi. 1407 Nabi Musa. Keturunan tu duduk di Palestin. Kemudian bila depa ada dalam kitab Taurat, kitab Injil kata ada Nabi akhir zaman, depa hantar orang-orang dia pakat mai di Madinah. Tiga kabilah duduk di Madinah tu dengan harapan keturunan depa lah akan jadi Nabi akhir zaman. Sebab banyak Nabi-Nabi yang mai daripada keturunan Nabi Yaakob ni. Jadi depa tak tahu, depa ingatkan dia tu adalah keturunan Bani Israel. Hak tu yang kata Bani Israel Yahudi ni depa tahu semua sifat Nabi, semua tanda-tanda Nabi, tapi satu benda tu yang depa tak tahu. Hak lain semua depa tahu. Kawasan kelahiran Nabi, kawasan hijrah Nabi, tanda kenabian Nabi, Nabi lahir tu ada bintang akan mengiringi kelahiran Nabi tu, bintang merah tu. Semua depa tahu hak tu. Tapi yang depa tak tahu bahawa Nabi Muhammad adalah keturunan Bani Ismail. Bila mereka dapat tahu kata Nabi Muhammad bukan keturunan mereka, dah confirm dah kata bukan keturunan mereka, apa mereka buat? Beralih terus. Musuh terus dengan Nabi Muhammad dan umat Nabi Muhammad. Kita ni musuh dengan orang Yahudi, kita kata Yahudi. Orang Yahudi musuh dengan kita, dia kata apa? Muhammadan. Muhammadan tu makna umat Nabi Muhammad. Kalau Yahudi sama Yahudi berjumpa, depa nak kutuk kita, nak kata kat kita, dia ni siapa? Umat Muhammadan lah tu. Umat Muhammadan tu, kita ni bangga jadi umat Nabi Muhammad. Tapi orang Yahudi sama Yahudi bila sebut Muhammadan, umat Nabi Muhammad, makna dia hina lah. Depa kutuk. Umat Muhammadan ni masuk neraka. Depa tak. Waqalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudah. Orang Yahudi kata kami tak masuk neraka. Berapa hari ya? 40 hari ya. Zaman Nabi Musa pergi munajat tu, kami menyembah berhala tu, lembu tu. 40 hari. 40 hari tu yang masuk neraka. Lepas tu duduk syurga. Tapi Muhammadan ni duduk dalam neraka tu. Terbalik kurang. Mereka kata kita duduk dalam neraka, yang mereka duduk dalam syurga. Banyak cantik. Iblis habak kat mereka sampai terah tu. Dan mereka percaya. Yang kita ni duduk percaya, Nabi Muhammad kata kita yang duduk dalam syurga, mereka masuk neraka. Ha tu. Bila kita sebut Bani Israel, kita tahu dah. Uzkuru ni'matia. Dia kata apa di sini? Serta apa ni? Menggugah. Apa dia menggugah ni? Bahasa Indonesia dah tu. Mereka dengan menyebut bapa mereka. Mungkin makna dia mengungkit. Ungkit. Ungkit. Kembali. Wahai anak cucu Yaakob. Gitulah. Yang duduk di Madinah ni, tiga kabilah ni, anak cucu Yaakob. Jadi bila Quran mai, Ya Bani Israel, wahai anak cucu Yaakob, Nabi Yaakob tu siapa dia? Orang yang baik, anak keturunan baik. Tiga keturunan tu, Nabi Yaakob tu Nabi,
Nabi Ishaq tu Nabi, Nabi Ibrahim tu Nabi. Tiga keturunan Nabi. Hampa tak ingatkah hampa keturunan siapa? Contohlah macam penduduk Qaryah sini ni, Masjid Sultanah. Kita kata ke anak tu imam. Wahai Badrul Hafiz, ingat Badrul ni anak tu imam. Bila kata anak tu imam, Badrul tu kalau nak buat salah apa pun dia gustan tak? Anak tu imam, image ni. Kalau dia nak buat maksiat lah, contohlah dia nak murat perempuan, anak Qaryah pi habaq dia, Badrul, Badrul anak tu imam tu, dia jadi tak murat? Oi, dia kata ni anak Qaryah tu gustan, tak jadi murat. Pasal apa? Pasal kita pi kata kat dia anak tu imam. Jadi yang ni, hak mengunggah ni, mengungkit ni, nak habaq, wahai Bani Israel, anak siapa ni? Ampa ni anak jenis siapa? Israel, Yaakob, seorang Nabi yang tokoh. Bapa mereka Israel, iaitu Nabi Yaakob alaihi salam. Yang ni, tuan-tuan dan puan-puan, kalau boleh kita garis, garis bawah dia tu. Sebab apa? Isu kod ke depan anak cucu kita. Mai dia kata Israel ni bukan Yaakob. Contoh, dia kata Israel ni negara Yahudi. Siapa kata Israel tu Nabi Yaakob? Ha, berkeluar nota ni. Pi cari muka surat 113. Tengok hak garis ni. Habak kat dia ni tengok. Ibn Kasir ni bukan ulama moden. Ulama tahun 774 Hijriah. Dia kata Israel ni adalah Yaakob. Bukan aku kata. Hak tu Israel lah ni, hak tu depa buh nama Israel. Orang Yahudi tu buh nama negara tu Israel. Yahudi hak buh nama tu yang jahat. Israel adalah Yaakob. Pengertiannya, hai anak-anak seorang hamba yang soleh. Ha, tu yang saya kata tadi ni. Yang taat kepada Allah, jadilah kalian seperti ayah kalian. Ha, tu. Hai anak tu imam, jadi macam tu imam lah. Ha, gitulah. Jadilah macam Nabi Yaakob, seorang Nabi yang soleh. Dalam mengikuti kebenaran, hal itu seperti jika anda mengatakan, wahai anak orang yang mulia, berbuatlah seperti ini, wahai anak si pemberani. Orang yang gagah kan, kata pak dia orang gagah. Contohlah hang tuah lah, orang gagah kita di Malaysia ni, dia ni keturunan hang tuah. Tiba-tiba kita tengok dia pengecut. Hei, hang ni anak tu, anak cucu hang tuah ni, nak apa-apa kat dia? Nenek moyang hang tu orang berani, takkan hang nak jadi pengecut? Ha, gitulah. Tandingilah para pahlawan. Atau juga, hai anak orang berilmu, tuntutlah ilmu dan lain sebagainya. Ha, ni contohlah dia nak habaq pasal apa Tuhan kata, wahai Bani Israel, anak cucu Nabi Yaakob, pasal nak peringatkan mereka, kenangkan nenek moyang kamu dulu macam mana. Dan di antara hal itu juga adalah firman Allah Subhanahu wa taala azza wa jal, zurriyata man hamalna ma'a nuh innahu kana 'abdan syakura, iaitu anak cucu dari orang-orang yang kami bawa bersama-sama Nuh. Kan Nabi Nuh dia doa bagi Tuhan turun bala, Tuhan pun mustajab. Jadi Tuhan kata sebelum nak turun bala tu, ambil orang yang beriman dengan hang, naik satu kapal supaya selamat. Maka Nabi Nuh pun bina kapal, bawa orang naik bersama dengan dalam dia, dalam kapal tu bersama dengannya. Jadi orang yang dalam kapal tu dan keturunan mereka tu yang Nabi, Tuhan kata yang Allah takdirkan bawa bersama Nabi Nuh dalam kapal tu, bersama Nabi Nuh. Sesungguhnya ia adalah hamba Allah yang banyak bersyukur, abdan syakura.
Nabi Nuh seorang hamba yang bersyukur. Allah sumpah ni dengan binatang yang kita guna untuk peperangan, iaitu kuda. Dalam surah Wal-Adiyati Dhabha Fal-Muriyati Qadha Fal-Mughirati Subha Fa-Asarna Bihi Naq'a Fa-Wasatna Bihi Jam'a Innal Insana Lirabbihi Lakanud Lakanud. Sungguhnya manusia ni kufur dengan nikmat Allah. Apa makna kanud? Kap, nun, waw, dal. Kanud makna dia yu'addidu masa'ib Allah wa yansa ni'am Allah. Dia duduk ulang benda musibah dia tu, dia tak kenang pun nikmat Allah kepadanya. Nikmat Allah bagi kepada dia banyak, tapi hak yang dia duduk berkeluar kalam dia bila dia nak sembang dengan kawan-kawan, dia berkeluar hak musibah yang dia kena. Saya tahun 2000 tu accident tu, habis kereta remuk kupang tak dapat. Tu hak tahun 2000 tu. 2001 dia cerita, 2002 dia cerita, 2003 dia cerita, 2018 dia cerita. Duk ulang hak tu. Bila dia duk sebut bala dia kepada, bala Allah kepada dia, duk ulang hak tu, nikmat Tuhan dia lupa. Orang tu Allah sifat dia apa? Kanud. Innal insana li rabbihi lakanud. Tu ulang musibah, nikmat dia terulang. Padahal kereta yang remuk tu, katalah orang bakat bagi bantuan kat dia, dapat insurans balik, dapat kereta baru. Hak kereta baru dia tak habak. Dia habak kereta remuk lah. Rumah terbakar. Habis, dia kata, hangui habis. Terbakar rumah. Sabuk tak tinggal kebakaran tu. Dia dapat sumbangan, orang bagi sumbangan, kerajaan bagi sumbangan, dia dapat rumah lebih baik 10 kali ganda rumah yang terbakar tu. Tapi dia tak sebut hak yang dia dapat tu, dia sebut hak rumah terbakar. Kut-kut dapat siapa bagi sumbangan lagi. Tu kata innal insana li rabbihi lakanud wa innahu ala zalika lasyahid. Dia duk ulang benda tu. Dia duk sebut benda tu. Bala tu duk sebut, tapi nikmat dia lupa lah. Sedangkan nikmat yang Tuhan bagi kepada kita, kalau kita orang Islam, nikmat dah. Tuhan bagi kepada kita iman, lagi nikmat. Tuhan bagi kepada kita boleh baca Quran dan faham Quran, itu nikmat paling besar nilainya. Berapa orang yang tak boleh baca Quran? Berapa orang yang tak boleh faham Quran? Tapi kita bila baca Quran, kita boleh faham Quran, itu nikmat besar. Ni kita duduk ngaji tafsir, kita dapat dah. Orang lain yang duduk kedai kopi, dia tak tahu Bani Israel tu apa dia. Tapi kita yang main ngaji ni, kita tahu dah Bani Israel tu, siapa dia Israel tu. Dan bila tarikh dia mati, kita tahu dah. Itu ilmu yang kita dapat bila kita mai majlis ilmu. Dan benda tu akan bawa kepada kita, pemikiran kita berkembang. Bila kita tengok tahun berapa tu Nabi Yaakob tu, kemudian keturunan mereka tu mai zaman Nabi Muhammad di Madinah, berapa lama tu, masih lagi Tuhan duk peringat kepada anak cucu ni. Ini apa tanda dia? Tanda dia Allah tu Rahman Rahim. Kalau Tuhan ni tak ada sifat tu, kalau nenek moyang mereka lawan Nabi Musa, lawan semua Nabi, duk bunuh para Nabi, sepatutnya
hak cucu cicit ni Tuhan bala buang lah. Tapi Allah berturun Quran ni dapat dibacakan sampai hari kiamat. Depa lah ni Yahudi di Amerika, Yahudi di British, depa boleh tak download Quran ni dalam internet lah? Depa boleh tak ambil Quran ni sebiji download duduk dalam komputer dah? Boleh kan? Boleh. Dia boleh dah baca ni, ya bani Israil azkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Dia keturunan Bani Israel. Dia orang Yahudi yang original, bukan penganut agama saja. Ada dua ni. Satu keturunan original. Dia daripada Yakub ni. Ada yang pengikut saja tapi dia bukan keturunan. Bukan keturunan Bani Israel. Dia ikut agama tu. Macam kita, kita bukan orang Arab. Nabi Muhammad tu orang Arab. Dia bawa Islam. Kita bukan orang Arab original. Kita pengikut Nabi Muhammad, bukan keturunan dia. Kalau dikatakan kita ni asal usul kita daripada Cina, artinya kita ni bin Yafis bin Nuh. Kan Nabi Nuh tu ada tiga orang anak yang selamat daripada banjir tu, tiga bersama Nabi Nuh tu. Nabi Sam, apa, Nabi Ham bin Nabi Nuh, Sam bin Nabi Nuh, Yafis bin Nabi Nuh. Sam ni bapa semua orang Arab, semua Nabi, semua orang Yahudi. Sam bin Nuh. Ham bin Nuh adalah bapa kepada semua orang kulit hitam, orang Afrika tu. Yafis ni adalah keturunan Turki, Cina, orang putih, Ya'juj Ma'juj daripada Yafis bin Nuh. Anak tu orang putih, dia panggil orang-orang belah keturunan Sam bin Nuh ni Uncle Sam. Sam tu dengan Yafis tu dua beradik. Jadi keturunan Yafis ni panggil Sam tu uncle mereka lah. Uncle Sam. Mereka ni biasanya musuh dengan orang Yahudi ni. Tu yang mereka anti-Semitic tu. Musuh dengan keturunan Sam ni. Itulah cerita yang dikatakan Bani Israel ni. Dengan demikian, yang dimaksud dengan Israel adalah Yakub. Diriwayatkan dari Abdullah bin Abbas bahawa Israel seperti ungkapan anda Abdullah. Bila kata Israel tu apa makna dia? Macam kita kata Abdullah. Il tu makna Allah, Isra tu makna Abdul. Israel, Israel, Abdullah. Ini Ibn Kathir disebut. Uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Inilah nikmat yang Tuhan bagi kepada nenek moyang mereka. Nenek moyang mereka ni dapat naungan daripada awan. Dapat alman wassalwa. Alman adalah manisan yang mereka dapat daripada turun daripada langit. Makanan syurga ni turun daripada langit. Atas pokok macam embun. Embun pagi kita pergi tengok ada berayap kan, atas daun pokok tu. Hak tu lah alman. Tapi embun mereka tu manis macam madu. Mereka pergi ambil kutip daripada pokok tu. As-salwa, burung puyuh. Terbang mai jatuh kat mereka. Mereka ambil semelih makan. Ada yang kata, riwayat kata, burung puyuh tu tak gaduh semelih, tak gaduh masak. Dia jatuh-jatuh tu terus makan. Siap-siap. Wallahu alam lah. Itu sejauh mana kebenaran dia. Kemudian diberikan kepada mereka 12 mata air yang diberi kepada Nabi Musa untuk kabilah mereka, 12 kabilah tu. Kemudian waktu malam ada cahaya
TMB bukan TMB kita ni. Ada cahaya tu Tuhan bagi dengan kun fayakun. Macam duduk dalam siang. Waktu malam mereka tak rasa. Baju mereka takkan ruput, takkan busuk. Tu nikmat yang Tuhan bagi kepada Bani Israel. InsyaAllah minggu depan kita sambung. Kalau ikut saya tu, saya boleh cerita sampai cerah. Tapi takut tuan-tuan lah lena. Wallahu a'lam bissawab. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'alna min allazina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma aslih qulubana wa azil 'uyubana wa tawallana bil husna wa zayyinna bit taqwa ajma' lana khairal akhirati wal ula warzuqna ta'ataka ma abqaitana wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.